Dico limone che è, dico limone che è. Vado. Ok. Vedi. Apa? Alun dah, alun betul talan dah. Mana bos tu? Bos ada lagi ke Pinang ya? Pinang. Ya. Ah, ada apa? Ada. Hah? Babi ni ada. Ya. Banyak ini ya. Berapa ini? Tiga. Ini kan empat ya? Empat. Cuma? Empat. Banyak kan? Ya. Taruh aja situ. Kerja.